Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh alamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Selamat datang dan selamat berjumpa sekali lagi dalam sesi kita, sesi sinopsis setiap daripada juzuk Al-Quran yang kita baca sempena bulan Ramadhan. Pada hari ini insyaAllah kita akan bersama-sama dalam juzuk yang ke-24 insyaAllah sempena kita telah berada di 24 hari bulan Ramadhan tahun 1442. Uh, insya InsyaAllah dalam juzuk yang ke-24 pada hari ini, kita akan melihat uh, tiga surah yang terdapat di dalam juzuk ini. Yang pertama sekali ialah kita akan uh, membaca uh, part yang terakhir daripada surah Az-Zumar. Dan yang kedua kita akan tengok surah Ghafir iaitu keseluruhannya daripada ayat 1 sehingga ayat 85. Dan kemudian seterusnya kita akan lihat surah Fussilat iaitu uh, sebahagian besar daripada surah Fussilat. Jadi insya-Allah kita akan lihat satu persatu daripada surah-surah yang ada di dalam juzuk yang ke-24 pada malam ini. Yang pertama kita akan tengok surah Az-Zumar. Oleh kerana surah Az-Zumar ini telah ada sebahagian besarnya, sebahagiannya telah ada dalam juzuk yang ke-23 iaitu kita telah bincangkan. Tapi saya akan cuba insya-Allah untuk ulang sedikit. Sebelum daripada kita terus dengan sesi ini, uh, satu perkara yang kita ingatkan usaha yang kita lakukan ini hanyalah satu usaha yang kecil yang kita buat untuk mendekatkan kita dalam memahami al-Quran. Bukanlah bererti bahawa dengan bacaan kita ini, dengan sesi kita ini kita telah selesai dapat memahami al-Quran, tidak eh. Sebenarnya hanyalah satu usaha yang kecil dalam usaha untuk mendekatkan kita membaca, memahami al-Quran. Setiap juz kita akan cuba lihat nah, apakah mesej keseluruhan ataupun tema keseluruhan yang Allah Subhanahu Wa Taala nak nyatakan kepada kita dalam setiap daripada juz ini. Jadi insya-Allah bersama-sama dalam juz 24 pada malam ni begitu juga insya-Allah kita lihat yang pertama surah Az-Zumar. Surah Az-Zumar daripada namanya sebagaimana kita telah sebut sebelum daripada ni ialah bermakna gerombolan. Bermakna apa daripada daripada nama ini daripada nama Az-Zumar ni kerana Allah Subhanahu Wa Taala telah menyebutkan perkataan Az-Zumar ini ha di bahagian-bahagian yang terakhir ...daripada surah Az-Zumar ini. Di mana Allah subhanahuwataala telah menyebutkan... ...ada dua rombongan, ada dua gerombolan. Yang pertama, gerombolan yang akan memasuki syurga. Dan yang keduanya adalah gerombolan yang akan memasuki neraka. Jadi Allah subhanahuwataala sebutkan bahawa manusia nanti akan terbahagi kepada dua kumpulan. Kepada dua zumar. Aku ada dua grup. Eh, grup masuk neraka, satu grup masuk syurga. Dan Allah subhanahuwataala sebutkan ini bahawa... ...nak menunjukkan kepada kita bahawa... ...memasuki syurga adalah tidak boleh keseorangan... Tapi kita hendaklah bersama-sama. Jadi oleh kerana itulah daripada sinilah, maka boleh difahami perlunya kita bersama-sama dalam usaha untuk menegakkan Islam. Dalam usaha untuk beramal dengan Islam, dalam usaha untuk kita membuat kerja-kerja kebaikan. Dalam usaha untuk kita solat berjemaah, puasa berjemaah, zakat bersama-sama untuk menolong orang-orang yang tidak mampu di kalangan kita. Dan begitu juga haji. Allah Subhanahu Wa Taala telah syariatkan kita lihat bagaimana haji Allah Subhanahu Wa Taala kumpulkan kita pada masa yang sama pada hari yang sama di satu tempat iaitu di Arafah. Tanpa Arafah tidak ada haji. Jadi oleh kerana kita boleh nampak bahawa hikmah daripada perkumpulan ini untuk menunjukkan bahawa perlunya kebersamaan di dalam umat Islam ni. Oleh kerana itulah maka Allah Subhanahu Wa Taala hikmah ini melakukan satu perkara tetapi oleh kerana ini dan ini mempunyai niat yang bercabang-cabang. Niat yang... jadi itu namanya tidak ikhlas. Ikhlas artinya ialah seseorang itu yang hanya me khaliskan iaitu hanya satu-satunya yang dia ibadati iaitu Allah Subhanahu wa taala. Jadi di dalam ayat yang lain juga Allah Subhanahu wa taala sebut sebutkan pelbagai bentuk-bentuk lagi ikhlas. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala sebutkan afaman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'iman yahzarul akhirah iaitu orang yang hanya beribadah hanya takut kepada Allah Subhanahu wa taala saja. Adakah sama dengan orang yang tidak melakukan itu semua? Jadi Allah Taala sebutkan berulang-ulang berulang-ulang nak menunjukkan bahawa bahawa pentingnya ikhlas ini di dalam segala amalan kita. Dan pentingnya kita ini hanya mengikhlaskan agama ini hanya kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak boleh bercampur dengan campuran-campuran yang lain. Jadi kita tamat surah Az-Zumar. Ingat Az-Zumar iaitu ingatlah kita ikhlas kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya kita masuk kepada juzuk yang surah yang seterusnya iaitu surah Ghafir. Surah Ghafir. Ghafir artinya ialah yang maha pengampun. Iaitu nama Allah subhanahu wa ta'ala. Ghafir. Allah ini maha ghafir. Allah ini maha mengampun. Jadi apakah yang disebutkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala di dalam surah ini? Adakah cerita tentang pengampunan dan sebagainya? Tidak. Allah subhanahu wa ta'ala menceritakan dua perkara besar di dalam surah ini dan surah Ghafir ini. Yang pertama apa? yang pertama ialah kepentingan dakwah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pentingnya kita ni mengajak manusia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak boleh kita ni sendiri-sendiri saja. Hidup sendiri, kita beribadah sendiri kepada Allah dan membiarkan orang lain ini tidak mendapat tahu tentang Allah. Tidak mendapat ajakan, Tidak mendapat inzar Tidak mendapat basyiron Sebagaimana tugas Nabi Adalah menyampaikan Memberi amaran Memberi khabar gembira Menceritakan tentang syurga Menceritakan tentang neraka Maka begitulah juga Umat Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Mereka sebenarnya adalah bertanggungjawab Untuk menjaga Kesinambungan dakwah ni Supaya dakwah ini akan berterusan eh? Kerana manusia itu akan lahir Tetap lahir Tetap lahir kan Maka siapakah yang akan mendakwah mereka Siapa yang akan menceritakan Islam kepada mereka kan? Kalaulah tidak umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi surah Ghafir ialah yang pertamanya ialah menceritakan tentang kepentingan dakwah. Perkara yang kedua dalam surah Ghafir ini adalah menceritakan bahawa kepentingan kita ini menyerahkan segala-galanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Yaitu dalam dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menceritakan wa ufawwidu amri illah wa ufawwidu amri aku serahkan urusanku kepada Allah Subhanahu wa taala kita namakan dia tawakal kita namakan apa saja tapi itulah hakikatnya itu menyerahkan kepada Allah Subhanahu wa taala dalam segala urusan kita jadi dalam surah ghafir ini Allah Subhanahu wa taala ceritakan dan yang pertama tadi tentang kisah Nabi Musa alaihi salam yang menghadapi Firaun di mana akhirnya Firaun yang maha besar yang maha hebat ni kuasa besar dan sebagainya tapi Musa seorang yang kecil seorang yang keldil diarahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk pergi kepada Firaun untuk menceritakan kepada Firaun um satu benda yang amat amat bertentangan dengan apa yang dipegang oleh Firaun. Um. Firaun um mengatakan aku tuhan. Tetapi Nabi Musa mengatakan bahawa itu adalah salah. Tuhan kamu, Tuhan aku adalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi adakah berani Nabi Musa Ya, Nabi Musa melakukan itu semua. Kenapa? Itu adalah perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kemudian Nabi Musa berkata wa amri ila Allah. Wa amri ila Allah, aku serahkan kepada Allah. Allah Taala Maha berkuasa. Sebab tu apabila dikejar oleh Firaun sampai ke laut merah tepi laut, maka ketika itu ketika Bani Israil semtakut eh. Ketika Nabi semua Bani Israil mengatakan tak boleh dah, kita akan hancur pada hari ini. Tapi Nabi Musa berkata, aku ada Tuhanku. Jadi Nabi Musa yakinnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan Allah Taala selamatkan dia. Seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala juga menceritakan eh, tentang seorang daripada ahli Firaun. ketika mereka nak membunuh Musa alaihi salam, ketika Firaun nak membunuh Nabi Musa alaihi salam. Apa kata lelaki ini? Lelaki ini menggunakan hujah-hujahnya kan. Ataqtuluna rajulan ay yakulu rabbi Allah. Kamu nak bunuh seorang hanya mengatakan hanya kerana dia mengatakan Tuhanku adalah Allah. Logik-logik eh, logik-logik yang digunakan oleh lelaki ini. Lelaki ini sebenarnya yaqtumu imanahu. Sebenarnya dia telah beriman tapi dia menyembunyikan iman dia. Dia beriman kepada Nabi Musa, apa yang dibawa oleh Nabi Musa tapi dia menyembunyikan iman dia. adalah dari keluarga Firaun. Allah Taala sebutkan dalam cerita dan surah Ghafir ini. Jadi seterusnya ialah Allah dia membawakan hujah-hujah kan kepada Firaun. Hujah dari segi emosional, hujah dari segi akal, hujah dari segi logik dan sebagainya. Semua logik-logik semua dibawakan untuk mengajar kepada kita bahawa inilah dakwah. Dakwah ini memerlukan kepada kita berfikirkan. Apakah perkara-perkara untuk mengalahkan hujah-hujah yang dibawa oleh orang-orang kafir, orang-orang yang menentang Allah subhanahu wa ta'ala. Keistimewaannya yang kita boleh lihat eh, dalam surah Ghafir ini ialah Allah subhanahu wa ta'ala banyak menyebutkan doa. Jadi kalau kita tengokkan, banyak doa-doa-doa-doa yang diajar. Jadi kalau nak ambil, ambil doa-doa daripada Al-Quran, cuba lihat surah Ghafir. InsyaAllah kita akan dapati banyak doa-doa yang kita boleh gunakan. InsyaAllah kita boleh gunakan. Menggunakan doa daripada Al-Quran is the best. Itu yang paling baik. Dan kemudian Allah Subhanahu SWT juga telah menyebutkan bahawa Nabi Allah Subhanahu SWT adalah maha ghafir. Dia adalah pengampun. Dia adalah pengampun. Jadi kembalilah kepada Allah Subhanahu SWT. Selepas daripada itu, insyaAllah kita masuk kepada satu surah yang lain, iaitu surah Fussilat. So, bagaimana kita sebut tadi bahawa terdapat tiga surah di dalam juzuk ini, juzuk yang ke-24 iaitu uh, Zumar, Ghafir dan juga Fusilat. Dan kita tengok bahawa, kita lihat bahawa surah dalam Fusilat ini, kebanyakan daripada isi, kebanyakan daripada surah Fusilat ini terdapat di dalam juzuk yang ke-24 yang sedang kita baca sekarang. Jadi, apakah dia kandungan surah Fusilat ini? Surah Fusilat ini sebenarnya adalah salah satu daripada yang dipanggil sebagai Hawamim. Hawamim eh. Hawamim ni artinya ialah semua surah-surah yang dimulakan dengan Hamim. Iaitu terdapat ni, eh, tujuh surah dalam tujuh surah yang berturutan, berturutan eh. Yang mana semua jadi dimulakan Hamim, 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 Hamim. Jadi dipanggil surah-surah ini, dipanggil surah Hawamim. Iaitu surah apa? Surah Ghafir, surah Fusilat, surah Syurah, surah Zukhruf, Al-Dukhan, Al-Jasiyah, Al-Ahqaf. Jadi bermula daripada surah Ghafir yang telah kita ceritakan tadi bermula daripada situ kemudian seterusnya masuk kepada surah Fussilat dan seterusnya ada lima lagi selepas daripada itu semuanya dimulakan dengan Hamim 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 untuk peringatan semulalah kita sebutkan bahawa Hamim ini adalah merupakan dipanggil sebagai huruf muqattaah iaitu huruf potong-potong iaitu huruf yang dibaca dengan Hamim bukan Hammu bukan dibaca dengan Hamim. Mim satu huruf satu huruf apa ertinya sama ada alif lam mim alif lam ra sod nun dan semacam-macam-macam lagi ha ya ain sod semua tu adalah merupakan yang dipanggil sebagai huruf-huruf potong sebenarnya di antara pendapat yang kuat ni yang cantik yang disebutkan oleh para ulama tafsir maksudnya ialah Allah Subhanahu wa taala nak beritahu kepada orang-orang kafir nak beritahu kepada orang Quraisy nak beritahu kepada orang Arab ni kan bahawa Quran ini tidak lain melainkan terdiri daripada huruf-huruf yang memang digunakan oleh orang Arab yang kamu semua guna. Orang Arab, hai orang Arab, kamu semua gunakan huruf-huruf ni. Tapi kenapa kamu tidak boleh buat seperti Quran? Allah Ta'ala cabar mereka. Buatlah satu ayat. Buatlah sepuluh ayat. Buatlah satu surah. Semua mereka tak mampu. Sedangkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala menurunkan Quran ini daripada huruf-huruf ini juga. Tak lain daripada huruf ini. Jadi kenapa kamu tak mampu sedangkan kamu mampu membuat cerita kamu mampu membuat syair kamu mampu membuat ini dan itu daripada huruf-huruf ni tiba-tiba kamu tak mampu nak gunakan huruf ni untuk lawan Quran buatlah seperti Quran jadi mungkinlah kita boleh katakan perumpamaannya sebagaimana yang disebutkan oleh uh, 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 ahli tafsir moden Ha, dia kata perumpamaan sepertilah dia kata kita ni boleh buat ni eh? kita tahu kan bahawa semua perkara ni semua ada yang keliling kita ni sama ada meja sama ada kerusi sama ada bukit sama ada rumah sama ada bangunan semua tu adalah ter terdiri daripada atom-atom eh manusia tahu bahawa terdiri daripada atom-atom tapi kenapa manusia tak boleh hidupkan benda-benda ni semua kerana tidak mempunyai roh Allah Subhanahu Wa Taala telah meniupkan roh ke dalam jasad manusia ni akhirnya manusia tu hidup kalau tak ada roh dia akan mati Maka begitulah sebenarnya Al-Quran ini. Al-Quran ini mempunyai ruh. Ruh inilah yang menjadikan dia hidup. Yang menjadikan huruf-huruf itu hidup dan tidak boleh dilawan. Tak boleh dicabar. Jadi sepatutnya orang-orang Arab ni adalah orang yang paling beriman. Awal beriman dengan Al-Quran ini. Sebab itulah kita kata Al-Quran inilah merupakan satu mujizat. Jadi apakah apakah yang terkandung di dalam surah Hawamim ini? semua surah-surah yang enam ataupun tujuh ini kita katakan iaitu temanya adalah satu saja. Temanya adalah nak mengatakan bahawa perpindahan sekarang akan berlaku. Kerana semua surah-surah ini adalah surah makiyah, surah yang turun di Mekah. Eh? Tetapi di hujung-hujung ketika Nabi SAW akan berhijrah, Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberi hin-hin kepada umat Islam, kepada umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sebelum daripada ni sebelum daripada Nabi Muhammad SAW ialah Bani Israel Bani Israel yang memegang amanah Allah Subhanahu Wa Taala mereka memegang amanah khalifah di atas muka bumi ini mereka memegang amanah untuk menyampaikan Islam kepada seluruh manusia tapi mereka telah melalaikan mereka tidak mahu menerima amanah ini mereka tak melaksanakan yang dengan baik mereka telah membunuh nabi-nabi mereka sebab itulah Allah Subhanahu Wa Taala telah memindahkan daripada mereka kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu kita semua. Jadi kita semualah sekarang yang bertanggungjawab menerima dakwah ni, menerima kerja ni untuk disampaikan pula kepada orang lain. Jadi oleh, oleh kerana itulah maka jaga-jaga. Jaga-jagalah jaga bahawa banyak perkara-perkara yang telah dilakukan oleh Bani Israel, kesalahan-kesalahan, jadi kita bertanggungjawab untuk melaksanakannya dan kita berjaga-jaga dari kesalahan-kesalahan -kesalahan yang dilakukan oleh Bani Israel supaya kita tidak tersesat, supaya kita tidak lari daripada apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi oleh kerana itulah maka surah Hawamim ini adalah di antara surah-surah yang penting untuk kita faham sebenarnya tapi kita baru sahaja masuk kepada surah Hawamim salah satu daripada surah iaitu surah Fussilat pada malam ini. Insya-Allah pada sesi-sesi akan datang dalam juz yang 25 kita akan lihat lagi dengan lebih detail setiap daripada surah surah awamim ini dan kandungannya setakat itu saja insyaAllah pada malam ni jumpa lagi dalam sesi yang akan datang iaitu dalam juz yang ke-25 aku lukau lihaza wa astagfirullahalazim liwalakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh